Tuan Yang Terutama Yang di-Pertua Negeri Tun Datuk Seri Dr. Haji Muhammad Ali Muhammad Rostam berkenan dikurniakan darjah Seri Paduka Setia Melaka SPSM. Penganugerahan itu sekaligus membawa gelaran Tun Seri Setia Dr. Haji Muhammad Ali Muhammad Rostam. Terdahulu, beliau bersama isteri Tuh Puan Datuk Wira Hajah Asma Abdul Rahman tiba kira-kira jam 10.30 pagi. Majlis dimulakan dengan nyanyian lagu Negaraku dan Melaka Maju Jaya. Pengisytiharaan penzahiran darjah SPSM diumumkan Setiausaha Kerajaan Negeri Datuk Seri Hasim Hassan. Istiadat menghadap dan mempersembahkan darjah yang berlangsung di Balai Istiadat Seri Negeri itu telah disempurnakan oleh Ketua Menteri Datuk Haji Sulaiman Mat Ali. Pemeliharaan, kerajaan, keberkatan, hidayah, serta taufik yang dilalui ya Allah kami mohon.